Saya amat berbangga kerana Angkasa telah mengambil inisiatif meneraju gerakan korporasi dengan memulakan penanaman 312 batang pokok di tapak hutan simpan Sungai Lalang seluas setengah ekar. Justru saya amat berbesar hati kerana dapat menjadi sebahagian daripada majlis yang penuh bermakna ini dengan menanam pokok yang ke-100 sebagai simbolik kepada kelestarian gerakan korporasi, meningkatkan sosioekonomi masyarakat dan membangun keluarga Malaysia. Jadi program pada hari ini saya kira amat bersesuaian dengan prinsip ketujuh koperasi, iaitu prihatin kepada masyarakat dan juga pembangunan alam sekitar. Ini adalah merupakan sebahagian daripada sokongan pihak gerakan koperasi usulnya Angkasa kepada Sustainable Development SDG yang menjadi tonggak pada pembangunan mampan di seluruh negara termasuk juga di seluruh dunia. UPM juga mengucapkan terima kasih kepada pihak Angkasa yang telah menjemput pihak IPI UPM untuk menyediakan modul pengajaran dan pembelajaran yang bertajuk Sejuta Pokok Segunung Harapan. Modul yang dibangunkan oleh para pensyarah dan juga penyelidik daripada IPI khususnya, juga rakan daripada Fakulti Sains dan Teknologi dan juga pihak Angkasa sendiri serta Institut Alam Sekitar dan Pembangunan Lestari ini akan digunakan sebagai rujukan dan panduan bersama program ini seterusnya.